Assalamualaikum. Salam sejahtera. Pada malam ini saya nak tunjuk kepada anda bagaimana cara untuk kita memasang sistem sound engine. Okey, di depan kita ada sebiji remote, AC, receiver, bateri dan sistem sound engine dan satu kabel dipanggil Y kabel. Okey. Mula-mula kita akan pasang Y kabel terdahulu. Okey. Kita ambil konektor daripada sound masuk, pastikan sebelum itu pastikan warna putih bertemu dengan warna putih. Okey, sebegini putih bertentang dengan putih, hitam bertentang dengan hitam. Okey. Selepas itu kita ambil konektor daripada EAC. Pun sama. Putih bertemu dengan putih. Okey, anda lihat. Dan anda lihat. Okey, jelas. Okey, kemudian satu konektor free kita masuk kepada receiver. Kita masuk dan cucuk kepada channel 2. Bukan channel 1 dan bukan channel 3. Channel 2. Pastikan cucuk anda dengan betul. Sebegini. Okey. Kemudian kita akan pasangkan bateri. Okey, kita dah selesai cucuk kepada bateri, ke EAC, EAC ke receiver. Kemudian sistem engine ke receiver. Okay, anda lihat ya dengan jelas. Sebelum kita on, pastikan kita on remote terlebih dahulu. Okay. Sesudah kita on remote, barulah kita start EAC. Anda lihat, okey, kita akan tukar bunyi enjin lain. Okay.
Selamat mencuba.